Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, kita masih lagi dalam bab yang ke-10 berkaitan dengan bunyi. Okey, kali ini kita akan memfokuskan subtopik 10.3 iaitu berkaitan dengan fenomena dan aplikasi pantulan gelombang bunyi. Okey, pantulan gelombang bunyi adalah satu ciri gelombang bunyi yang telah awak belajar di bahagian 10.1. Okay, kita dah belajar iaitu daripada pepejal, cecair dan gas. Keciri okay, ini menghasilkan fenomena yang dikenali sebagai gema. Okey, dikenali sebagai gema. Okay, selain itu, pantulan gelombang bunyi juga digunakan di dalam pelbagai alat dan sektor. Okey, fenomena pantulan gelombang bunyi. Okey, awak boleh tengok gambar raja di sebelah kanan ini. Okey, diri awak sendiri ataupun sesiapa saja. Okey, bila awak bercakap, okey, bila awak bercakap di hadapan dinding, Okey, ataupun di kawasan biliknya mempunyai dinding. Okey, uh, yang dinding adalah benda yang keras. Kemudian bila awak cakap, kemudian dia akan pantulkan semula kepada uh, telinga pendengar. Dia akan pantul balik ke telinga awak sendirilah. Okey. gema ini terhasil apabila gelombang ini uh, bunyi memantulkan kembali kepada pendengar iaitu awak sendiri. Dari suatu permukaan yang keras Okey Bunyi yang dipantulkan ini Menyerupai bunyi asal Tetapi mengambil sedikit masa Untuk sampai ke telinga pendengar Okey Gema juga boleh Didengar di kawasan seperti Dewan Tertutup Okey macam saya dah ajar uh, minggu lepas Benda yang tertutup Bilik kosong Macam bilik kelas awak Bila awak duduk dalam seorang-seorang Dalam bilik kelas Gua dak okay, terowong dan gaung okey ini akan menghasilkan gelombang bunyi yang menghasilkan gema okey awak pertingatlah gambar rajah ni contoh ha okey kemudian aplikasi pantulan gelombang bunyi okey aplikasi tu kegunaanlah okey pantulan uh, gelombang bunyi yang berbeza okey bunyi yang berbeza daripada uh, dapat dihasilkan apabila gelombang bunyi terkena pada permukaan yang berbeza Okey. okey setiap permukaan itu dia menghasilkan gelombang bunyi yang berbeza. Okey, pantulan yang direkodkan ini akan memberikan pelbagai maklumat dan imej yang digunakan dalam pelbagai sektor. Okey, ada fungsi-fungsi tertentu lah. Okey, contoh kat sini adalah ultra bunyi merupakan sejenis okey, sejenis gelombang bunyi yang berfrekuensi lebih daripada 20,000 Hz. Okey, ultra bunyi tidak dapat didengar oleh manusia tetapi boleh didengar oleh haiwan seperti kelawar. Ia menggunakannya untuk memberi panduan arah. Okey. So kelawar ni dia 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 menggunakan uh, pendengaran dia untuk memberi panduan arah. Okey, contoh macam gambar rajah di bawah ni. Okey, teknologi pantulan ultra bunyi dikenali sebagai sonar. Yang digunakan dalam industri perkapalan untuk mengesan objek di bawah air. Okey, selain itu, contohnya, aa, aa, kalau kita pergi perairan, kapal-kapal besar menangkap ikan, ha, dia akan menggunakan sonar ni lah untuk mengesan seperti ikan di bawah permukaan air laut. Okey, teknologi ini turut digunakan dalam sektor-sektor lain seperti perubatan dan perikanan. Okey, imbas. Okey, awak boleh tengoklah kat sini. Kalau awak tengok imbas kat sini contoh sonar itu okey ini yang gambar raja 10.10 .10 ni adalah uh, Kelawa. di mana dia berada di dalam gua yang gelap uh, dia tak dapat me melihat uh, yang lebih jelas tapi uh, bagaimana dia dia boleh mengetahui uh, pemangsa ataupun makanan yang dia mau makan dia menggunakan pendengaran dia lah kemudian okey seterusnya had pendengaran Okey, setiap haiwan ataupun kita sendiri manusia pun adalah mempunyai hak-hak yang tertentu untuk kita dengar sesuatu benda. Okey, frekuensi bunyi dapat dikesan oleh telinga manusia terhad kepada julat 20 Hz saja sehingga 20,000 20 Hz. Okey, julat ini semakin berkurang apabila kita meningkat aa, kepada telinga kerana telinga ini uh, kurang sensitif terhadap frekuensi bunyi. So semakin uh, awak meningkat umur awak, usia awak, so uh, menyebabkan telinga ini kurang uh, sensitif terhadap suatu benda. Sebab itulah kalau kita kita orang tua-tua yang sudah berumur dalam 70, 60 tahun, uh, dia punya pendengaran agak terhad. Uh, sebab tu awak kata pekak-pekak kan Okey sebenarnya dia pendengaran dia dah terhad sebab semakin berumur. Okey kalau itu dari segi uh, dalam dalam situasi lah. Okey kemudian situasi haiwan pula mempunyai had pendengaran yang tersendiri. So contohnya macam okey tengok contohnya macam uh, kelawar, dolphin dan anjing adalah antara haiwan yang mempunyai julat pendengaran yang lebih tinggi berbanding manusia. So, tiga haiwan ini mempunyai pendengaran yang lebih tinggi berbanding manusia. So, dia special lah. Okay. Okay, deria, deria pendengaran manusia yang terhad menyebabkan kita tidak dapat mendengar bunyi yang terlalu lemah ataupun jauh. Sebagai contoh, Uh, kita telinga telinga manusia ni contoh saya bagi contoh keadaan di mana bila ada uh, burung uh, bulu bulu ayam jatuh ke lantai uh, so kita tak dapat dengar dengar tak dapat dengar uh, bunyi tersebut okey yang jatuh daripada ayam ke dan sebagainya lah okey dan yang jauh-jauh tu maksudnya dia awak duduk di kawasan terbuka di padang bola awak duduk tempat jauh uh, bila awak bercakap dia tak boleh dengar ataupun kurang dengar. Jadi kita perlu menggunakan peralatan khas untuk mengatasi pendengaran manusia. Okey, sebelum tu kita tengok kat sini. Okey, info sign ini. Okey, ini antara haiwan-haiwan yang mempunyai julat pendengaran. Okey, yang berbeza-beza. Okey, yang pertama adalah uh, okey, okey. Yang pertama adalah kelawar. Okey, julat pendengarannya ataupun hertz dia antara 2000 hingga sub. RM110,000. Okey. Kemudian anjing RM67 hingga RM45,000. Kemudian dolphin RM40 hingga RM100,000. Gajah antara RM16 hingga RM12,000. Kuda RM55 hingga RM33,500. Okey sebab itulah uh, anjing bila kita dia sedang tidur uh, kita berjalan dia, uh, dia dia punya punya pendengaran sangat tinggi. Okey. Kemudian okey, kemudian tadi saya kita sambung jika menggunakan peralatan khas untuk mengatasi had pendengaran maksi. So kita gunakan alat, alat khas untuk kita dengar benda yang susah untuk kita dengar ataupun benda-benda uh, yang uh, terlalu lemah. Okey. Contohnya teteskop membantu doktor untuk mendengar denyutan jantung pesakit. Ha, ini awak selalu selalu tengoklah bila awak pergi klinik, bila awak sakit, ha, doktor akan cek awak punya denyutan jantung awak. Okey bila awak tarik nafas dia akan dengarlah guna teteskop. Ha, dia akan bunyilah denyutan jantung. Okey. Tu yang pertama. Yang kedua adalah perbesar suara menjadikan suara lebih kuat supaya dapat didengari daripada jauh. Okey. So daripada suara awak yang yang kurang yang lemah tu, so bila kita guna pembuasa suara dia menjadikan lebih kuat supaya kita dapat dengar daripada jauh. Okey, yang ketiga adalah alat bantu pendengaran boleh menguatkan bunyi yang memasuki telinga. Okey, kebiasaannya alat ini digunakan oleh orang-orang kurang keupayaan di mana dia Uh, macam pekak dia akan guna inilah ataupun orang yang sudah berumur kita akan menggunakan alat bantu pendengaran untuk uh, mendengar dengan lebih jelas dan dan kuat okey so awak sudah belajar 10.1 10.2 dan 10.3 so awak dah faham okey kemudian itu sahaja untuk kelas kita pada hari ini Awak boleh tanya soalan kepada saya jika awak tidak faham. Kita apa-apa soalan awak boleh kita akan rujuk di dalam WhatsApp kelas. Kesekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.